boleh ke dalam satu masakan kita letak garam, kita letak gula, kita letak ajinomoto sikit. Okey, ini saya nak sharekan dengan anda tip perasa ataupun apa jenis-jenis perasa makanan yang ada di sekitar kita. Okay, daripada segi semula jadi, saya kategorikan kepada garam dan juga rempah-rempah. Ataupun benda-benda yang macam masam setiap limau Ataupun asam keping Okey, manakala perasa yang daripada proses food Seperti sos, sos Ajinomoto Okey, uh, perasa bawang, perasa cendawan Yang diproses di kilang-kilang Ataupun yang telah dikomersialkan Diproses dan dikomersialkan Okey tuan-tuan, daripada segi garam pula Garam di dunia ataupun di keliling kita yang kita ketahui ada tiga saja Dari okay, daripada garam laut, garam bukit dan juga garam celtic yang terbaru dan ini adalah garam yang original manakala daripada segi rempah-rempah seperti kita tahu lah rempah-rempah jintan manis, jintan lada hitam, limau kasturi asam keping itu adalah rempah-rempah yang secara semula jadi manakala yang telah dikomersialkan ataupun perasa processed food ni seperti sos sos contohnya sos tiram kicap sos ikan budu cili tomato okey ada kadang-kadang ada mayonis itu adalah sos-sos perasa yang telah dikomersialkan dan ini adalah sos-sos processed food Selain daripada itu ada Ajinomoto, ada juga perasa yang kalau kita tengok kat pasar raya yang base kepada bawang, ada juga perasa yang base daripada cendawan. sekali tuan-tuan dan puan jangan lupa kita ada satu lagi perasa iaitu gula yang diproses, gula putih. Jadi pada pendapat saya kat sini dan saya sendiri lakukan, okey, jika kita menggunakan perasa original ataupun perasa semula jadi kita tak perlulah tambah perasa yang diproses ini. Macam tadi kita tambah garam, lepas tu kita tambah pula sos-sos, sos tiram ke, sos cili, sos tomato ke, ataupun tambah ajinomoto ke, ataupun tambah perasa bawang, ataupun perasa cendawan. Kalau nak tambah tu boleh terpulang kepada tuan-tuan dan puan-puan tapi risikonya kepada tuan-tuan dan puan-puan lah. Okey sebab perasa-perasa yang dikomersialkan ni adalah tinggi dengan natrium, tinggi dengan potensial. Jadi pada pendapat saya dan saya sendiri amalkan adalah menggunakan garam. Garam pun saya aa, tak ada garam yang spesifik, saya gunakan tiga-tiga jenis garam ini. Garam laut saya gunakan juga, garam bukit pun saya gunakan, garam seltik pun saya gunakan, tuan-tuan. Tapi ada certain masakan yang mana jika saya menggunakan rempah semula jadi, kita utama sekali bawang, bawang putih, bawang, bawang bawang merah uh, ada kalanya saya tak letak garam sebab dah cukup rasa kat situ dengan rasa bawang kat situ okay, tuan-tuan dan puan-puan sekian sahaja perkongsian saya pada hari ini untuk soalan yang tuan ni tanya semoga terjawab dan jom maintain sihat bersama saya Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh